untuk makluman hal yang berhormat, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi Koskop telah menyediakan beberapa program dan inisiatif keusahawanan di bawah perancangan strategik Kementerian tahun 2025 bagi menyokong pengembangan perniagaan usahawan kecil dan sederhana di seluruh negara termasuk ke, kepada PKS di kawasan Palimenung Dungun. Di kawasan Palimenung Dungun KUSKOP melalui agensi-agensinya telah menyalurkan pembiayaan dan melaksanakan program bimbingan keusahawanan pada tahun 2024 seperti berikut. Pertama, pembiayaan oleh Amanah Ekari Malaysia kepada seramai 3501 sahabat usahawan EIM dengan nilai berjumlah 39.6 juta ringgit. Kedua, pembiayaan oleh Tokun Nasional kepada seramai 286 usahawan dengan nilai berjumlah 8.9 juta ringgit. Ketiga, pembiayaan oleh Bank Rakyat kepada seramai 59 usahawan dengan nilai berjumlah 1.5 juta ringgit. Keempat, program bimbingan usahawan oleh Institut Keusahawanan Negara yang telah memberi manfaat kepada seramai 50 orang usahawan tempatan. Secara keseluruhannya, Koskop melalui agensi-agensi Sentiasa komite dalam menyediakan sokongan kepada usahawan PKS melalui pelbagai aspek seperti berikut. Pertama, menyediakan skim pembiayaan kepada usahawan PKS melalui agensi-agensi di bawah koskop seperti Bank Rakyat dan ICMI Bank. Dan sebagai makluman yang berhormat, pada tahun lepas ICMI Bank telah menyalurkan pembiayaan kepada empat syarikat ataupun usahawan di Parlimen Nungun dengan jumlah pembiayaan sebanyak 8.25 juta ringgit. Kedua, meningkatkan kapasiti dan keupayaan PKS melalui program pembangunan PKS secara bersepadu dan bersasar seperti program pembangunan kapasiti Bindo di bawah Koskop dan program Business Accelerator dan program peningkatan enterprise Bumi Putra yang dilaksanakan oleh SMA Corp. Dan sebagai makluman di bawah program peningkatan enterprise Bumi Putra, bagi Parlimen Dungun tahun 2024 sebanyak lima usahawan telah mendapat uh, bantuan di bawah program ini dengan nilai uh, pembiayaan sebanyak RM630,000. Yang ketiga menyediakan bantuan bagi meningkatkan adaptasi digitalisasi dan automasi perniagaan melalui ISMI Technology Transformation Fund oleh ISMI Bank dan penyediaan studio TikTok Shop oleh Tokun Nasional. Keempat, menggalakkan peningkatan ilmu pengetahuan berkaitan pengurusan perniagaan dan kewangan serta pemasaran produk di bawah Institut Keusahaan Negara seperti program bimbingan bisnis Bumi Putra dan program bimbingan keuntungan menu. Yang kelima, melaksanakan program galakan ekspor dan penyertaan dalam misi perdagangan luar negara seperti program pengukuhan ekspor PKS oleh sme Kop dan program Business ekspor program yang dilaksanakan oleh SME Bank. Dan yang keenam, menggalakkan penglibatan usahawan untuk menjalankan perniagaan dalam program-program anjuran Koskop dan agensi seperti program jualan Madani koperasi dan usahawan serta showcase satu daerah satu industri. Dan untuk makluman yang berhormat juga, kita di kementerian mempunyai ketetapan di mana setiap kali berlakunya banjir kita boleh memberikan moratorium kepada usahawan-usahawan ini 3 hingga 6 bulan untuk distrukturkan ataupun dijadualkan semula pembayaran, pembayaran mereka. Terima kasih. Soalan tambahan yang berumat, Dungun. Terima kasih, Menteri, atas penjelasan. Kerajaan melaporkan bahawa pada tahun 2024, Selama 212 orang usahawan telah menerima pembiayaan di bawah SME Technology Transformation Fund, STTF, untuk menyokong pendigitalan dan otomasi operasi perniagaan menggunakan aplikasi-aplikasi IR 4.0. Dari 212 orang tersebut, bolehkah dinyatakan jumlah usahawan dari umum yang menerima pembiayaan tersebut? Terima kasih. Terima kasih. Yang berhormat Menteri untuk menjawab. Terima kasih yang dipertua ini soalan ini sangat spesifik. Saya beri secara bertulis kepada yang berhormat. Baik, yang berhormat yang tampil. Terima kasih Datuk yang dipertua. Saya difahamkan ke skop ada memperkenalkan dasar pandang ke Malaysia Timur dengan memberi tumpuan khas kepada pembangunan PMKS serta koperasi di Sabah dan Sarawak. Kuskop juga telah turut mengandakan usaha menerusi penyaluran grant khusus iaitu program peningkatan enterprise Bumi Putra BIP untuk usahawan Bumi Putra Sabah dan Sarawak serta perwujudan premis tamu desa sebagai fokus tambahan. Tahniah Kuskop dan Kerajaan Balani yang prihatin terhadap usahawan Bumi Putra. Sehubungan dengan itu, saya ingin mendapat kepastian apakah pula perancangan khusus Kuskop terhadap pembangunan PMKS di kawasan semenanjung yang mungkin sedikit berbeza cabarannya berbanding Sabah dan Sarawak. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Yang Berhormat Menteri untuk menjawab. Terima kasih untuk makluman yang uh, berhormat uh, kementerian telah melaksanakan pelbagai inisiatif uh, yang telah kita laksanakan di bawah inisiatif uh, belanjawan dan juga inisiatif sedia ada kementerian di seluruh uh, negara. Dan dasar pandang ke timur dalam negara ini adalah untuk kita menjiwai aspirasi sesuai dengan keperluan dan cabaran yang dinamik di Sabah dan Sarawak, terutamanya dalam sektor keusahawanan dan koperasi. Dan sebab itulah, kita laksanakan inisiatif yang bersesuaian dengan aspirasi di situ, contohnya yang disebut oleh yang berhormat tadi, tamu desa, yaitu untuk kita. Membantu menyediakan premis yang lebih baik kepada uh, usahawan mikro, usahawan kecil yang berniaga di luar bandar di tamu-tamu mingguan. Kerana tidak mungkin uh, tidak dilihat oleh usahawan di situ uh, penglibatan aktif uh, kerajaan persekutuan dalam menyediakan ini uh, kemudahan seperti ini. Yang berlaku adalah di bandar dan di pekan-pekan besar. Tetapi di kampung-kampung di tamu itu, KOSKOP telah uh, mengangkat. Dan kita uh, raihkan penghargaan kepada yang amat Berhormat perdana menteri untuk disediakan uh, inisiatif belanjawan tahunan untuk menyokong uh, uh, program ini. Yang kedua B+, iaitu kita ambil satu kotah daripada uh, program BIP ini Bumi Putera uh, apa ni uh, program uh, peningkatan enterprise Bumi Putera BIP. Daripada jumlah yang diperuntukkan itu, kita wujudkan satu kota kepada memutera Sabah dan Sarawak. Kerana dalam libat urus saya dengan stakeholders kita di situ pada awal 2023, mereka mengeluh kerana jumlah um, uh, pembiayaan yang mereka uh, dapat, grant di bawah program BIP ini terlalu rendah berbanding dengan uh, di Semenanjung. Sebab itu kita wujudkan satu kota daripada keseluruhan uh, belanjawan untuk program BIP itu kita khususkan kepada Bumi Putera, Sabah dan Sarawak. Tetapi fokus tambahan ini di Sabah dan Sarawak tidak menjejaskan fokus sedia ada kita di seluruh negara, di negeri-negeri di Semenanjung. Malah setiap kali kita lancarkan apa ini inisiatif setiap tahun awal bulan Februari yang selalu dapat adalah usahawan-usahawan dan koperasi di Semenanjung. Jadi itu tidak ada keraguan kerana dari segi akses kepada maklumat usahawan-usahawan dan koperasi di, di Semenanjung ini uh, terlalu cepat dan uh, mereka uh, terus tampil kepada kementerian ke agensi kita untuk mendapatkan uh, perkhidmatan tersebut. Dalam rancangan Malaysia ke-13, ya kita mempunyai fokus untuk menskalahkan perusahaan uh, kecil menjadi perusahaan menengah dan sudah tentu itu akan memberi Uh, impak yang besar kepada usahawan-usahawan di Semenanjung uh, Malaysia. Terima kasih. Untuk makluman ahli yang berhormat, Yayasan Bengar Rakyat YBR telah didaftarkan pada 16 Mei 2007 di bawah Akta Pemegang Amanah 1952 dan berperanan untuk membantu rakyat Malaysia yang kurang bernasib baik dalam bidang pendidikan serta pembangunan modal insan. Selari dengan peranan ini, YBR komite dalam melaksanakan pelbagai inisiatif bagi meningkatkan kesejahteraan rakyat dan menyokong pembangunan negara. Bagi tahun 2024, YBR telah memperuntukkan sejumlah 41 juta ringgit untuk penajaan pembiayaan pendidikan beli ubah kepada 424 pelajar Institut Pengajian Tinggi Tempatan IPTM. Ia juga merangkumi pelaksanaan sebanyak 933 inisiatif tanggungjawab sosial korporat di seluruh negara yang telah memberi manfaat kepada 185 ribu penerima. Dana ini telah digunakan untuk pelbagai inisiatif yang memberi manfaat kepada masyarakat. Antara fokus utama ialah pembangunan pendidikan, kebajikan sosial dan bantuan kepada golongan yang memerlukan. Dari segi agihan peruntukan dana CSR YBR ini telah disalurkan ke seluruh negara termasuk kepada 508 buah sekolah dan 321 organisasi bukan kerajaan di seluruh negara yang berperanan dalam membantu komuniti. Peruntukan ini memberi keutamaan kepada para pelajar daripada keluarga kurang berkemampuan, sekolah yang memerlukan sokongan tambahan serta NGO yang melaksanakan program pendidikan, pembangunan masyarakat dan kesejahteraan sosial. Sesuai dengan agenda untuk menoktahkan kemiskinan tegar dan amanat Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, dalam memberi tumpuan besar ke atas agenda menangani insiden kemiskinan tegar pada tahun ini, maka Koskop sedang melaksanakan dasar pandang ke timur dalam negara yaitu memberi fokus tambahan kepada keperluan tambahan di Sabah dan Sarawak khususnya dalam agenda menangani insiden kemiskinan tegar ini. Justru pada tahun ini Koskop dengan kerjasama Yayasan Bing Rakyat yang menerima dana daripada Bing Rakyat melaksanakan program Isan Koskop yaitu merupakan satu inisiatif secara bersasar dan bersepadu dalam membantu membasmi kemiskinan tegar di Sabah melalui pelbagai komponen bantuan antaranya seperti keusahaan dan peluang pendidikan. Untuk ini pilot project akan dilaksanakan di tiga kawasan Parlimen Utara Sabah yang merekodkan insiden kemiskinan tegar yang tertinggi berdasarkan kepada daftar IKASI yaitu di Parlimen Kudat, Parlimen Kota Marudu dan Parlimen Kota Belud. Bagi fasa pertama pelaksanaan, Koskop melalui Yayasan Bank Rakyat sedang menyelaras penyaluran bantuan program pembangunan pendidikan kepada ahli isi rumah IKASI kategori miskin tegar dan miskin di tiga kawasan tersebut. Ianya dilaksanakan dengan kerjasama pejabat daerah dan Pejabat Pendidikan Daerah Terima kasih Terima kasih Yayasan Bank Rakyat yang begitu cakna dan prihatin dalam membantu meringankan beban rakyat yang memerlukan khususnya dalam bidang pendidikan cumanya Yang Mohd Menteri dalam sektor pembangunan pendidikan mereka Yang Mohd uh, Menteri menyatakan sejauh manakah program tuisyen rakyat 2025 dan seminar didik bank rakyat 2025 yang bakal diadakan pada tahun ini dapat juga memotivasikan pelajar supaya mereka tidak terlibat dengan ketidakhadiran di dalam peperiksaan dan juga sejauh manakah peruntukan yang banyak dilaburkan dalam bidang pendidikan ini mendatangkan hasil serta unjuran kejayaan bagi pelajar-pelajar yang terlibat di seluruh negara terima kasih terima kasih yang berhormat sudah tentu program-program seperti yang disebut oleh yang berhormat tadi termasuk tuition rakyat dan sebagainya itu memberi kesan yang besar kepada uh, para pelajar yang menyertai program tersebut dan ini kita akan teruskan tahun ini kalau melihat kepada outcome-nya uh, pada uh, beberapa Hari yang lepas saya telah uh, menyempurnakan majlis anugerah kecemerlangan bagi para, para pelajar yang uh, menerima pembiayaan uh, beli ubah daripada Yayasan Bintang Rakyat ini seramai 250 uh, pelajar itu uh, menerima beasiswa, yaitu daripada pembiayaan menjadi beasiswa kerana telah mencapai kecemerlangan dan saya percaya itu bermula daripada program di peringkat sekolah menengah sekolah rendah yang kita panggil tuition rakyat program pendidikan lain yang dilaksanakan oleh Yayasan Bing rakyat di sekolah rendah dan sekolah menengah dan di universiti mereka menggunakan um, manfaat itu dan mereka tahu uh, sekiranya uh, mereka dapat mencapai uh, markah tertentu se GPA yang membolehkan pembiayaan itu diubah kepada biasiswa mereka tidak lagi boleh uh, tidak lagi perlu membayar semulalah. Jadi ini adalah kesan daripada hasil daripada program yang kita mulakan di peringkat sekolah rendah sekolah menang. Jadi ianya memberi kesan dan kita akan teruskan uh, tuition raya dan program-program uh, lain ini sepanjang tahun ini. Terima kasih.